A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam kuliah subuh akan pada pagi ini Ahad 4 Februari 2024 bersama Al-Fadil Ustaz Ahmad Husni Abdul Rahman dan juga uh, di kesempatan ini kita mengalu-alukan kehadiran para guru, sahabat-sahabat sekalian yang turut sama hadir pagi ini dalam kuliah subuh. Bagi berkati majlis, marilah sama-sama kita buka dengan umul kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إذا مجلس مبسلكان أفضل مستعمل أسنين تو من كل فلا تفضل السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الحمد لله وكفى والصلاه والسلام على نبينا المصطفى رسول المجتبى صلى الله عليه وعلى اله ولمن سار على نهجه واستنى بهديه وسنته الى يوم الدين. اما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحل العقدة من لساني يفقه قولي. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul ja hazna idha syi'ta sahla Rabbana yasillana lana wa la tu'assir wa uh, atmim lana bil khair Alhamdulillah pertama-tamanya syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ni rahmat dan inayah daripada Allah juga dapat sama-sama uh, uh, kita meneruskan kehidupan Uh, dan uh, menyambung permukiman kita di atas muka uh, bumi Allah Subhanahu wa taala dan insya-Allah kita uh, akan uh, meneruskan per perbincangan kita dalam uh, pengajian ataupun dalam perbincangan tafsir uh, uh, judul amma kita sampai kepada surah yang baru uh, dan uh, kita Uh, akan bermula pada hari ini dengan suratul infitar uh, surah uh, al infitar okey baik um <tuh> Baik. Uh, kita uh, mengambil manfaat daripada suratul infitar pertamanya kita melihat kepada latar belakang surah ini namanya dan juga uh, fadilat daripada surah surah ini merupakan surah Makiyah yang mengandungi 19 ayat dan uh, uh, surah ini di apa nama tu a uh, berkisar tentang uh, pecahan ataupun uh, belahan uh, langit uh, dan juga uh, apa nama tu uh, pecahnya bintang-bintang uh, uh, serta laut yang meledak uh, bintang yang bertaburan langit yang pecah untuk kubur terbuka dan uh, ini juga uh, sama connotationnya ataupun sama perbincangannya dengan surah-surah yang lain yang sebelum ini Uh, namun uh, isi kandungannya uh, memfokuskan kepada pem pemberitahuan tentang setiap orang itu akan mengetahui balasan daripada amat yang dilakukannya dan menunjukkan kepada sikap manusia yang uh, cuai untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu SWT ini adalah satu perkara yang menjadi penyakit kepada setiap manusia padahal budi dan juga jasa serta Nikmat Allah Subhanahu Wa Taala itu tidak terkira banyaknya kepada manusia. Kemudian surah ini juga uh, menceritakan tentang keingkaran. Sebab keingkaran dan kekufuran manusia itu adalah di uh, dikarenakan uh, ketidakpercayaan mereka kepada hari kiamat. Tak percaya ni boleh jadi dua benda. Satu tak percaya sungguh-sungguh, orang-orang -sungguh, uh, yang mengingkari hari kiamat sebagaimana yang berlaku pada zaman Nabi SAW dan mereka yang beriman dengan tiadanya hari kebangkitan selepas kematian. Dan yang kedua mungkin dia beriman dia percaya tetapi dia tidak melakukan tindakan kepada keimanannya itu tidak apa keimanannya itu kepercayaannya tidak membawa kepada tindakan tidak dimurnikan dengan uh, apa apa nama tu uh, practicality tidak dimurnikan dengan nampak macam tak ada akhirat lah ha, gitulah ha, apa nama uh, kesimpulan ataupun benda yang boleh kita nak, nak nak sebutkan kemudian disusuli dengan penerangan kesudahan manusia dan pembahagiannya ada dua pembahagian manusia iaitu dia panggil uh, satu golongan dia panggil abror satu golongan dia panggil fujar abror ni adalah orang-orang yang baik fujar ni adalah orang-orang yang jahat dan orang-orang yang uh, tidak uh, apa nak yang tidak me mentaati Allah Subhanahu taala dan kemudian diakhiri dengan uh, satu amaran tentang uh, hebatnya dahsyatnya hari kiamat dan masing-masing memikul tanggungjawab masing-masing uh, uh, manusia itu akan uh, apa nama tu mengambil tanggungjawab atas diri sendiri dan Allah Subhanahu Wa Taala menjalankan hukuman secara uh, apa apa sendiri tanpa bantuan dan keputusan orang lain dan uh, apa nama tu besarnya uh, kedudukan Allah Subhanahu Wa Taala itu pada hari kiamat. Okey baik ini uh, secara ringkas kita punya sinopsis daripada surah. Kemudian nama-nama surah ini ada disebutkan yang masyhurnya yang kita uh, tahu iaitu suratul infitar. Infitar ni apa maksud dia fatara syai yaftaruhu fatran. Fanfataru Apa Maksud dia belah. Fatara tu belah. Ha, belah uh, pecahkan ataupun belahkan. Jadi Allah Taala sebut idza sama'un fatarat apabila langit itu terbelah terbelah Aa, dan terpecah-pecah lalu jatuh berguguran. Aa, itu seolah-olah itulah menggambarkan aa, keadaan kiamat. Dan ini diambil daripada ayat pertama. Iza sama umfatarat. Baik, nama kedua iaitu surah ini adalah surah Iza Sama Umfatarat. Surah Iza Sama Umfatarat. Dan aa, diriwayatkan nama ini diambil sempena daripada hadis Nabi SAW sebagaimana diriwayatkan oleh Ibn Umar RA. Anhumah. Qala man sarahu an yadhra ila miqyam ka annahu ra'a al aynin aw ra'a aynin ila an qala wa idha as-sama'i fatarat sampai lah hadis okey siapa sampai habis hadis apa dia nabi kata siapa yang suka untuk melihat hari kiamat seolah-olah dengan mata kepala sendiri maka hendaklah dia membaca ila sama'i fatarat idha idha shamsu wirat ila sama'i fatarat dan idha sama'un syaqqat Ha, tiga-tiga surah ini boleh menyebabkan kita seolah-olah melihat kiamat itu dengan mata sendiri ceritanya baik um, dan hadis ini juga ada satu lagi hadis yang diriwayatkan oleh Jabir bin Abdullah bahawasanya satu hari uh, Muaz bin Jabal uh, salat Isyak lalu dipanjangkan Uh, bacaan pada solat isyak itu dia jadi imam, dia, dia panjangkan. Jadi sahabat-sahabat Nabi mengadu. Waktu itu kalau tak salah ingatan saya, Muaz bin Jabal solat di, imamkan solat di Masjid Quba. Lalu sahabat-sahabat mengadu kepada Nabi SAW dan ada peristiwa katanya uh, seorang sahabat kehilangan uh, untanya disebabkan oleh terlalu lama untuk dia lari ya. Terlalu lama, lama uh, solat itu dilaksanakan. Lalu peristiwa ini diadukan kepada Nabi SAW. Lalu Nabi kata kepada Mu'az, Fattanun anta ya Mu'az, Fattanun anta ya Mu'az, Aina anta min sabbih isma rabbikal a'la wa wa idza sama'un fatarat. Ha. apakah engkau wahai Mu'az hendak menimbulkan fitnah kerana men memanjangkan bacaan. Panjang sangat baca. Mengapa kamu tidak membaca? Sabbih isma rabbikal a'la ataupun surah ad ataupun izza sama unfatara sebab surah-surah ini dianggap surah-surah yang pendek yang cukuplah untuk baca surah-surah ini berbanding dengan yang lain. ini menunjukkan kefaqihan dalam menjadi imam. Jadi apa nama tu boleh kita ambil faedah dekat sini siapa-siapa yang jadi imam Terutama dekat RNR ataupun dekat airport dan seumpamanya tempat-tempat orang yang nak bersegera janganlah bantai baca panjang-panjang dah dah baca panjang pula tu Uh, apa berlagu pula tu bertaranum pula ha dia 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 punya tarik punya tarik apa nama tu Fatihah haja dekat uh, dekat 2 minit bacanya jadi orang nak bersegera jadi antara fiqah imam itu dia kena faham situasi uh, lagi ataupun semayang di surau-surau yang kecil orangnya ramai uh, jadi kita pendekkan bacaan dan kita lajukan sedikit pes pergerakan solat kita bukan uh, bukan solat macam burung mematuk di atas apa ataupun ayam mematuk di atas tanah tetapi menjaga tomat ninah dan sebagainya dengan syarat kita melakukan yang yang wajib sahaja uh, jadi maksudnya memudahkan uh, jadi jangan kita susahkan orang uh, jangan timbulkan fitnah ada orang ada nak kecil dan sebagainya sebab tu uh, ini adalah satu tanda-tanda daripada kefakiran seorang imam Uh, dan disebutkan uh, bahawa istrinya ibnu Abbas r.a mengatakan Nazalat itu sama umfatar lebih maka uh, turunnya surah ini di Makkah. Baik nama yang lain bagi surah ini yang disebut sebagai uh, nama yang bersifat istihadi itulah surah infatarat uh, Surah infatarat. Baik fadilah surah ini sebagaimana yang telah disebutkan tadi dalam dua hadis yang kita telah bacakan tadi iaitu daripada Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhuma bahawasanya Nabi bersabda siapa yang suka untuk melihat tentang kejadian kiamat seolah-olah melihat dengan mata kepalanya sendiri maka bacalah surah idza syamsu wa idza sama'u dan wa idza sama'u syaqqat uh, ini tiga-tiga surah yang dapat menggambarkan kepada kita jika kita faham maksudnya dan kita uh, boleh apa nama tu um, uh, adhere kepada perkara-perkara uh, yang yang ada dalam surah ini. Kemudian daripada Jabir, Jabir bin Abdullah bahawasanya Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu kisah yang kita bacakan sebentar tadi ataupun kita kongsikan sebentar tadi dan kisah ini menunjukkan bahawa surah ini adalah surah-surah yang menjadi pilihan jika hendak memendekkan solat tetapi fadilatnya besar maknanya uh, dia besar dia punya meaning besar walaupun surah tu ringkas Surah tu Sebab surah uh, solat isyak Kita sunat Kita panjangkan bacaan ha, Jadi nak panjang macam mana Tahu mana nak panjang ha, Inilah antara contoh-contoh Ayat-ayat yang Dia taklah terlalu pendek Taklah terlalu Ini panjang Dia just nice ha, Dia elok saja. Ini surah-surah Amthal hadhihi surah, -surah, Am surah. Ha, Apa nama tu uh, Seumpama surah-surah ini Dan dibaca dalam keadaan yang bertenang dan bukannya baca dalam keadaan yang terlalu bertenang seperti bertaranum dan sebagainya lah. Ha, Okey. Nak bertaranum ada masa dia. Nak solat bila kita kita solat. Kita solatlah dalam keadaan yang memudahkan orang ramai sebab tanggungjawab kita jadi imam tu besar. Baik. Ini adalah permulaan ataupun perbincangan mukaddimah kepada perbincangan kita. Baik. Kita teruskan kepada uh, ayat satu hingga lapan. Saya ingat ambil ayat satu hingga lapan dulu lah. Boleh tak uh, saya ni nak pergi ke nak ada uh, uh, station pulak hari ni pejabat aduh ingat kot tua tak payah berjalan rupanya tua lagi banyak yang berjalan boleh boleh afan ah ah hey la hawla wala quwwata illa billah Baik jadi kita uh, melihat kepada uh, apa nama tu uh, apa surah ini uh, pertama sekali sebab turun ayat sebab turun ayat atau sebab turun surah ini berlaku pada ayat yang keenam iaitu ya ayuhal insanu ma gharraka rabbikal karim wahai manusia apakah yang menyebabkan kamu uh, telah memperdayakan kamu Daripada berbuat derhaka terhadap Tuhanmu yang Maha Pemurah Haa, okey Jadi surah ini uh, Apa nama tu Daripada Ibn Abi Hatim uh, meriwayatkan daripada Akrimah uh, Bahawasanya diturunkan pada kes yang berkaitan dengan Ubay bin Khalaf hmm. uh, Apa nama Ubay bin Khalaf Dan ada yang kata uh, Ibn Abbas kata uh, Apa al-insan ni, manusia ni uh, disebutkan uh, apa nama tu uh, siapa dia bukan Ubay uh, ni al-Mughirah Aish, Al afwan al-Walid ibn al-Mughirah al-Walid ibn al-Mughirah uh, dia dia ada perbezaan lah uh, dan diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bila mana Nabi baca ini qala inna ma gharrahu al-jahl apa yang telah menyebabkan uh, manusia terpedaya itu adalah kerana kejahilan وقيل إنما غره هو حل حل حلم الله وعفوه حيث ترك عقابه أول مرة وأما هله حتى يعود إليه وقال قتادة أن الذي غره هو شيطانه الذي سلط عليه وقد قيل أيضا إنما غره شيطانه الخبيث دي كتا ممبدايا كان كتا ممبوع درحك كبدا الله سبحانه وتعالى أبنا ما تو أبنا ما تو دي سبب kejahilan. Ada sebab sebab kita kita dah ke Allah Taala ni ada beberapa sebab. Nombor satu sebab kejahilan. Nombor dua sebab Allah Taala menangguhkan azab. Hmm, sebab Allah tangguh azab so kita rasa macam tak ada apa buat dosa kan. So kita buat dosa so kita kata macam eh hey, tak ada tak tak tak, tak ada balas apa pun lepak eh, relax eh, tak ada berlaku apa-apa pun, sempoi ya, kan. Okay. Nah, ini ini balas, ini selalu hujah-hujah falasi orang yang orang yang nak bagi alasan, nak nak, nak teruskan diri dalam dosa. Dan yang ketiga disebabkan oleh gangguan syaitan. Nah, ini tiga sebab manusia boleh berlaku, uh, apa nama tu, berbuat derhaka kepada Allah Subhanahu SWT. Baik, uh, ini adalah sebab turunnya ayat uh, daripada surah Al-Infitar. Baik, kita baca ayat 1 hingga 8. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك الله أكبر بيت Pertama sekali apabila langit terbelah idza sama'un fatarat wa idzal kawakibun tatharat dan apabila bintang-bintang jatuh berserakan Firman Allah Taala apabila langit terbelah dan bila bila bintang-bintang jatuh berserakat-berserakan. Maknanya apabila terbelah langit seperti itu firman Allah langit pun menjadi pecah belah macam surah dalam surah Muzammil dalam surah uh, apa al surah Furqan uh, kemudian uh, surah Ar-Rahman uh, apa nama tu uh, apa nama tu Uh, dan surah apa An nabak banyaklah cerita tentang langit yang terbelah ni ada kata langit terbelah ni bila berlakunya big bang Or, teori apa nama siapa nama tu Stephen Hawking ha, kan <g Crystal> ke teori siapa tu right? tak <gatta> kan uh, bila berlakunya big bang tu uh, terbelah langit uh, jadi uh, dan menjadi kemerahan kemerah ini semua adalah benda yang Allah SWT nak cerita tentang tentang akhirat uh, tapi uh, itulah Aa, beberapa perkara yang dijelaskan oleh al-Quran. Dia kena kena faham ya. Al-Quran ni adalah kitab yang menjadi tanda-tanda. Dia bukan kitab sains. Aa, dan apabila uh, dia menjelaskan maknanya, apakah semestinya kita percaya kepada al-Quran setelah hanya kita melihat bukti-bukti ataupun percaya dulu? al Quran ni dituntut untuk kita percaya dulu. Untuk kita beriman dengan dia dulu first thing first adalah kita beriman dengan Al-Quran. Itu adalah iman para sahabat. Iman para sahabat ni dia orang dengar ayat Al-Quran dia orang terus percaya. Dia orang tak tak perlu tunggu. They don't need any any other evidence. Uh, apakah kita perlu? Dia Dia sebab tu lah menjadi sebab kepada keingkaran manusia ni. Sebab manusia menuntut evidence. Uh, dia nakkan bukti. Oh, bukti apa? Apa bukti dia? Aku tak percaya. Selagi mana aku tak ni kan? Orang yang mengingkari uh, perintah Allah ai tak ada masalah pun apa you you ingat semua dia itulah itulah masalah manusia apabila dia mendengar sesuatu daripada tuhan dia inilah penyakit-penyakit orang yang dulunya tak mau percaya dia merebak kepada orang dalam agama Islam apabila dia dah beragama Islam dah tapi tetap bila dia mendengar al-Quran itu dia menafikan apa isi kandungan al-Quran orang suruh tutup aurat dia kata tak ada pun al-Quran suruh tutup kepala <laughs> ada tak ayat? Cuba bagi satu ayat Quran suruh tutup kepala. Macam mana tak rap? Ada tak? Ha, kan? Ha, tak ada lah. Tak ada. Tutuplah kepala mu kerana ni. Pakailah tudung. Kan? Ha, kan? Jadi ayat yang berlaku adalah ayat untuk melabuhkan jilbab. Melabuhkan tudung. Melabuhkan tudung tu. Bila labuh maknanya pakai daripada apa? dan perkara yang pakai daripada peringkat yang tertinggi dalam dalam apa nama tu dalam tubuh manusia benda yang paling tinggi dalam tubuh manusia adalah kepala dan aa, apa nama tu atas kepala ada rambut ha bila atas kepala rambut rambut tu kena tutup boleh juga untuk menutup kepala ha senang je dia sebenarnya logik Quran ini kadang-kadang kalau kita perhatikan dia sangat dia memang logik itulah yang ditulis oleh uh, apa nama Syekhul Islam Ibn Tamiyah rahimahullah dia tulis apa nama tu uh, apa daru ta'arudil uh, aqli wan naqli uh, menolak uh, pertentangan antara akal dan juga nakal uh, akal adalah akal nakal adalah uh, nas kan uh, sebab apa sebab manusia selalu bertentang uh, selalu uh, bertentangan kalau salah itu bukanlah salah daripada itu. Salah itu adalah salah manusia. Salah manusia yang tidak memahami. Salah manusia yang sudah tidak mahu menekuni ayat-ayat Al-Quran. Itu salah dia. Ha, bukan salah Tuhan. Ha, apa nama? Saya dah buat dah tapi tak ada jadi apa pun. Saya dah ini dah tapi tak ada apa pun. Ha, dia tidak nampak hikmah di sebaliknya. Itu dia telah melaksanakan ketahatan. Contoh orang kata, kamu ni, ni semayanglah. Dah semayang lah. Ha, dia macam tu. Dah semayang lah, Tapi tak jadi juga. Ha, adalah, mas adalah sebabnya tu. Ha, jadi semayang kamu tu buruk ke untuk kamu? Tak. Semayang kamu tu baik kan untuk kamu. Eh saya dah sedekah dah. Kenapa tak lega-lega lagi sakit saya? Oh, ha, Nabi cakap sedekah hilang sakit. Oh, ha, saya percaya lah. Tak jadi pun. Ah, ha, contoh kan. Contoh-contoh kan. Macam tu lah manusia bila dah ini. Kita kata, ya betul. Tapi apakah kamu menyangka yang sedekah kamu itu tidak memberi manfaat kepada kamu Bahkan sedekah yang kamu bagi itu adalah perkara yang akan memanfaatkan kamu dekat akhirat Daripada kamu tak buat apa langsung Mengeluh tentang sakit Mengeluh dalam mengeluh sakit Lepas tu pada bising pula tu Dalam bising tak bersyukur pula tu Uh, sebab uh, surah ini nak ajar kita untuk bersyukur bersyukur dengan dua-dua keadaan. Nah, uh, bersyukur dengan keadaan kita mendapat nikmat dan bersyukur ketika mana Tuhan tidak memberikan apa-apa kepada kita sebab apa? Sebab kita mungkin pada ketika itu kita tahu bahawasanya a uh, apa nama tu perkara tersebut barangkali uh, Allah Taala lebih tahu. Dia bukan baik untuk kita. Uh, jadi itulah yang kita nak kena kena sedar bahawasanya Allah uh, Allah's no tu uh, is not really a rejection but maybe a, a redirection. Ha, cakap, bukan main pula cakap orang putih begini. Uh, Tuhan punya tidak tu bukanlah uh, rejection sebenarnya. Bukan Tuhan reject tapi redirection. Tuhan nak redirectkan kepada benda lain sebenarnya. Okay so kita kena faham kat situ lah. Okay dan apabila lautan itu uh, wa idal biharu fujirat uh, apabila lautan itu meluap-luap meletup-letup. Jadi orang buat kajian macam mana laut ni boleh meluap. Rupa oh rupanya dalam laut tu ada lingkaran apa nama tu api kan. Ha, apa nama tu apa dia panggil line tu? Ah uh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Line berapi, line gunung berapi apa dia panggil. Uh, kan. Ah uh, tok red tahulah tu dia dok buat cerita-cerita dia tahulah. Ah uh, okey. Apabila kubur-kubur dibongkarkan. Ah uh, wa idzal qubur bu'thirat wa kubur qubur mu'tsirat dan apabila kubur itu dibongkarkan Allah membelah dan memecahkan lautan itu sehingga menjadi laut yang satu kemudian dinyalakan api yang besar seperti uh, firman Allah SWT dalam surah takwir yang kita telah belajar pun uh, pada dalam surah takwir dan apabila dibongkar tanah perkuburan maka terkeluarlah mayat orang telah mati pada ketika itu perut bumi berubah menjadi permukaan Ah ha, nampak perut bumi tu Tuhan naikkan nak jadi surface Oh, that is satu benda yang kalau hari ni berlaku, apa berlaku? Kan, rumah-rumah semua jatuh kan? itu gempa, gempa, gempa terbumi lah maknanya. Yang menjadi core of the earth tu, naik jadi atas. Kemudian dia nak, dia nak mengubah keadaan dunia itu. Nak menghancurkan. Okay. Uh, when we want to destroy something, the fastest and also the the the, the, the most, uh, on kata apa, effective way is to destroy the core. <laughs> kan apa kau tengok kan cerita apa nama tu cerita perang ke cerita kapal terbang ke apa top gun ke apa dia nak tembak apa dia nak tembak yang tempat core clear tu kan cari tempat core lah dia akan dia akan matikan core matikan core habis habis function sorry so semua kalau matikan kat atas tu kalau core boleh lagi hidup lagi hidup lah tapi itulah masalahnya jadi Allah Taala bagi tahu kita nak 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 cerita dia bila apa kiamat ni Allah Taala matikan function of the uh, the uh, function uh, the core function of the earth Allah Taala matikan function itu dan bila mana terjadinya satu perkara yang menjadi tanda kiamat maka berikutnya itu berlakulah kebangkitan semula dan perhimpunan di padang mahsyar uh, jadi Allah Taala uh, nak ceritakan tentang kemusnahan alam dan berdasarkan urutannya Uh, langit dimulakan dengan kemusnahan langit yang menjadi bumbung kemudian kemusnahan bintang dan cakrawala eh uh, sekalian langit kemudian diikuti dengan kemusnahan benda yang berada di bumi so dia musnahkan apa atas dulu bumbung dulu kemudian musnahkan yang bawah uh, jadi uh, bangunan tanah laut terbuka bumi perut bumi menjadi uh, permukaannya begitulah juga dengan pembukaan kubur Maka jawab daripada syarat ida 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 ini semua ni ifa syartiyah. ida sama'un fatara bila tak kala tak kala tak kala kan itu semua adalah syarat dalam syarat kita kata kita ada kita tahu kata ada syarat dan ada jawab kepada syarat jawab syarat dia apa pada ayat yang ke-5 alimat nafsum maqaddamat wa akharat Masa setiap ketika pada ketika itu setiap manusia mengetahui apa yang telah dikerjakan dan apa yang telah dilalaikan olehnya apabila terjadi manusia tahulah aa, sebab akan berlakunya pembentangan buku catatan aa, baik atau jahat mereka akan tahu aa, effectively ataupun efektif efektif hari kiamat tu mereka akan tahu lah bahawasanya apa yang mereka buat dekat dunia itu sama ada mereka itu telah melaksanakan ataupun cuai dan lalai. Baik. Uh, tujuan pasti pastinya tujuan untuk untuk apa nama diceritakan perkara-perkara ini untuk menimbulkan rasa gerun kepada diri manusia untuk tidak melakukan kemaksiatan kepada Allah Taala dan menggalakkan kita untuk melakukan ketaatan. Okey, setelah Allah Ta'ala menceritakan tentang uh, damage yang berlaku dan uh, perubahan yang berlaku kepada sistem dunia dan sistem alam Allah Ta'ala cerita pula tentang perkumpulan di padang mahsyar dan Allah mencela manusia kerana kecuaian manusia itu uh, melalaikan dan mengingkari nikmat Allah Ta'ala kerana itu Allah Ta'ala berfirman, Ya ayuhal insanu mararraka birabbikal karimu hai manusia apakah yang telah memperdayakan kamu untuk kamu melakukan kedurhakaan kepada Tuhanmu yang maha pemurah Sebab apa? Sebab apa Allah Ta'ala mengaitkan durhaka dengan kepemurahan Saya nak bawa analogi ni kepada ibu bapa Dengan anak-anak Mak bapak kita Kita dulu, ialah mak bapak kita Semua orang ada, ada latar belakang ibu bapa yang berbeza Ada orang yang dilahirkan dalam keluarga yang Alhamdulillah Allah Ta'ala bagi kenikmatan, keluarga rezeki, kekayaan ada orang so and so, ada orang miskin sebagainya. Tetapi apa yang mak ayah tu buat untuk dia sejak daripada hari kelahiran, sejak daripada itu. Maknanya kepemurahan ibu bapa itu apabila anak itu membalas dengan kedurhakaan. Apa maksudnya? Anak tu derhaka kat mak bapak. Sebab apa? Sebab mengingati kemuliaan mak bapak dia kepada dia. Okey? Sebab lawan kepada uh, apa nama tu derhaka ni adalah uh, uh, apa nama tu uh, the opposite of benda baik patutnya orang dah buat baik dengan kita cuba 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 contoh ha lah, contoh ha lah, contoh kan waktu kita tak ada duit kita nak minta fund kita minta fund kita jumpa kawan-kawan kita yang kaya kawan-kawan kita pun bagi bila kawan-kawan kita tu bagi tu apa yang kita kita rasa dan apa yang kita kita appreciate kat dia tu macam mana. Ha, itu sepatutnya kan. Bila orang berbudi kita bukan setakat berbahasa. Ha, kita akan bagi apa nama segala penghormatan kita bagi kat dia. Ha, dan kalau buat pelancaran pun kita akan cakap. Ini dilancarkan oleh sekian-sekian-sekian dan saya mengucapkan terima kasih. Hmm. Dan tidak terhingga kepada Tok Red. Kerana memberi apa nama tu uh, Sumbangan yang begitu hebat uh, Terima kasih Tok Red Kerana Tok Red kita nak kutip 1 juta Tok Red bagi 3 juta oh, Contoh Contoh kan Kita akan uh, Kita akan sanjung orang tu Tapi dengan kepemurahan yang Allah Ta'ala bagi kepada kita Kita dah haka pula kepada Allah So tak uh, Itu dia panggil tak balance lah Sebab apa? Sebab Tuhan kamu dah beri Segala nikmat kepada kamu Okey, dijelaskan dengan ayat yang ketujuh Dengan ayat ke-8 Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak Okey Jadi, ayat ini Allah Ta'ala uh, Apa, menjelaskan bahawasanya uh, Manusia ini Apabila dia berlaku buruk Kurang adab dengan Allah Ta'ala uh, Dengan melaksanakan maksiat Jadi, dia telah melanggar Uh, dia telah berlaku derhaka kepada Tuhan yang telah memuliakan kehidupannya dengan rezeki dan nikmat yang mana Tuhan telah menciptakan engkau fasawaka dan menjadikan engkau itu dalam keadaan yang sempurna fa'adalak dan telah berlaku adil kepada engkau telah pun menciptakan engkau dalam keadaan yang sempurna susunan tubuhmu itu seimbang adalah tu seimbanglah seimbang, lah. seimbang maknanya mata kat sini mata sini semua tak ada orang yang ada mata kat atas mata kat bawah tak ada tak ada orang yang ada tak ada maknanya bila maknanya Allah Taala jadikan kita manusia secara sempurna sempurna dan seimbang ha, kehidupan kita walaupun memanglah ada memanglah ada imperfection kalau tidak oh manusia ni tak adalah yang buat apa nama tu ubah muka daripada Jawa jadi Korea ah ha, daripada Jawa jadi Korea wei jauh tu kan ha, jadi apa Ataupun daripada Pakistan nak jadi Korea. Lagi jauh. Hmm. Jawa ada orang yang keturunan Jawa. Pakistan ada. Siapa? Aku lah keturunan Pakistan. Hmm. Ada juga. Ha, Ngata keturunan sini. Ha, contohnya lah, tak ingin nak buat muka pelolos kan. Ha, jadi, potong sana, potong sini. Cucuk sana, cucuk sini. Kerana itu bukanlah sesuatu yang bersifat sempurna. Ha, sempurna itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kemudian alladhi khalaqa fa fi suratin ma syaa'a rakabat dalam bentuk apa sahaja yang dia kehendaki Allah Taala itu menyusun tubuhmu. Okey. Jadi inilah yang hebat. Uh, hebatnya Allah Taala menjadikan manusia ini uh, apa nama tu? Uh, molek elok. Molek elok ni maksudnya bukannya uh, apa nama tu? Karamarah pula seri. Dia kata aku buat spa, kamu tak datang pula spa aku. Tak bukan, ceritanya Ini promosi ni eh, tak dapat apa-apa promosi saja Maksudnya itu nak jaga tubuh kan Ada orang cakap anti-aging, anti-whatever dia, Sebenarnya dia bukan anti-aging Dia bukan anti-aging Dia boleh buat benda yang dia boleh buat je Tua tu tetap berlaku Tua tu dia bukan muka je Dia bukan muka je bro Dia bukan apa nak rupa paras apa nyanyasis Tak, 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 tak Tua tu Tua tu adalah dia berkaitan juga dengan emosi, dia berkaitan juga dengan kerapuhan, dia berkaitan juga dengan brittle, dia berkaitan juga dengan semua benda. Dia berkaitan juga dengan uh, kelemahan fungsi. Dia nampak macam cekang, tegang semua cantik, flawless kan? Tapi bila orang bercakap, ha? Orang cakap, ha? Cakap selur sikit, ha? Apa? Tak dengar. Itu ha, tua lah tu. Tua lah tu Bila benda-benda bila sikit nak baca buku kan Dulu kita baca buku macam ni Sekarang kita baca buku macam mana Haa pasal apa Pasal nak membetulkan tentang mata kita Pasal dah tua Itulah cerita dia ha, Jadi uh, Walaupun muka tu nampak muda Muka nampak muda kan ha, Tapi ketuaan tetap berlaku Ada orang tak makan usia Sahabat-sahabat Nabi SAW Ada yang sahabat Nabi tak makan Dimakan usia Umur dia lima puluhan, umur dia enam puluhan tetapi wajahnya tetap seperti remaja. Ha, sebab Nabi Nuh no kan dia. Ha, itu sebab Nabi Nuh no dia. Jadi, jadi tubuh dia sihat dan sebagainya. Tapi dia tetap tua. Tua akan tua dari sudut apa? Kematangan minda dan sebagainya. Ha, kematangan membuat keputusan. Itulah menunjukkan ketuaan. Ha, ha maknanya itu berlaku. Baik. Alakulim apa nama tu itulah ringkasan yang kita boleh ambil daripada tafsir suratul al infitar daripada ayat 1 hingga Taala alam terima kasih kepada semua terima kasih kepada guru-guru yang bersama dengan kita para pendidik yang kita kasihi sekalian terima kasih atas kelapangan masa wabillahi taufik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh terima kasih ustaz atas perkongsian ke atas Surah syarah al-infitar uh, kita Buka soalan. Jika ada yang ingin bertanya, dipersilakan. Tuan Red, soalan minggu depan boleh tak tangguh? Oh, Ustaz nak pergi outstation eh. Hmm. Cikgu Ashimah, ada soalan ke? 8.15? Tapi kalau cikgu Cik boleh. Ustaz, ada sikit je. Cikgu je boleh, orang lain tak boleh. Ah, orang lain jangan. Dia bagi premier uh. ke cikgu. Hmm. Tak, saya nak tanya tentang uh, apa tu dalam bulan Ramadan ni kan Ustaz kan? Ah, Ramadan. Buat, uh, apa, Tadarus, Tadabur semua tu. Baik. Okay. Uh, yang Ustaz buat ni tak bentadabur lah kan? Sebaik-baiknya kita buat Tadabur. Cuma saya nak tanya bagaimana yang terbaiknya sebab kita dalam grup Tadarus tu, Tadabur tu um, uh, apa, ni? mungkin tak ada yang macam mahir macam Ustaz, ilmu macam Ustaz kan? Jadi macam mana agaknya uh, the best way nak buat dabbur dalam bulan Ramadan tu. Okey. Uh, saya kalau kalau dulu kita susah nak susahlah sikit kita nak dapatkan sumber. Tapi hari ini sumber tu banyak. Nah sumber agak banyak. Dan saya cadangkan beberapa mekanismalah dan minggu depan nanti saya akan cadangkan uh, satu perkara yang boleh menjadikan kita agak terter ter, terpaku lah dengan Quran. Ha, begitulah ya. Ha, banyak banyak mekanisme antaranya sekarang ni kita sudah ada sesi-sesi tadabur yang dibuat oleh tim apa nama tu My Quran Time. Ha, itu itu bagi saya satu satu usaha yang sangat baik. Kita boleh melihat kepada tengok aja pun tak apa dah. Kan tengok pilih surah-surah yang dia orang tengah tadabbur tu kita tengok ataupun sama ada dalam grup pun dalam grup pun tak ada masalah ha, dalam grup pun kita kata uh, okey besok sebelum kita nak nak, nak, nak tadarus uh, kita tengok dulu ha, ketua tu carilah uh, apa semua sumber suruh so, ahli kumpulan tengok dulu lepas tu bila dah semua faham macam dah agak-agak faham besok datang kita bincangkan sikit apa yang kita faham masing-masing okay tu cara dia boleh okey tapi kena cari yang reliable ha ah, kena cari yang reliable tak boleh gotse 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 ni maknanya um, apa ikut ikut main-main sebat je okey benda-benda yang saya cadang ni antara orang-orang yang saya percayalah maknanya pertama sekali my Quran time uh, yang di apa nama tu pimpin oleh ustaz Fazrul tuan Fazrul Ismail tu ini ini yang lokal eh yang lokal dan dalam dalam negara. Uh, yang seterusnya uh, ada juga tadabbur yang dibuat ah uh, uh, tafsir yang dibuat oleh Ustaz Abdul Muin. Ustaz so, Abdul Muin ni pun uh, rajin juga dia duduk dia duduk uh, tafsir dia dan kelas tafsir dia agak menarik juga sebab dia tafsir dia style dia uh, dia uh, perkata tapi uh, dia dia bagi faham satu-satu perkataan satu-satu perkataan okey itu dua yang boleh saya kemudian yang ketiga Ustaz Abdullah Bukhari. Hmm. Ustaz Abdullah Bukhari bin Abdul Rahim. Dia ada sesi tadabbur ni dekat Facebook dia setiap hari setiap kali lepas solat subuh. Hmm. Every day without fail insya-Allah dia akan dia akan buat di di, di surau dia tu. Dia ambil macam nilah lima ayat. Uh, so dia dia baca sikit lepas tu dalam masa tak lebih daripada 15 minit. So just nice untuk orang nak pergi kerja pun boleh dengar dan sebagainya Abdullah Bukhari Abdullah Bukhari bin Abdul Rahim ok so itu tiga ni lah untuk yang Malaysia untuk yang Internasional eh siapa nak tengok Internasional eh saya memang cadang antaranya Nokman Ali Khan itu yang saya cadang lah Internasional eh Nuqman Ali Khan sebab perbincangan dia itu in-depth Uh, kepada dia dia memang fokus lah tentang Quran ni so kita cari orang-orang yang betul-betul fokus tentang Al-Quran so kalau uh, itu cukup lah kot saya rasa tiga empat tu pun dah, dah, dah cukup dah untuk kita sama-sama menghayati dan juga menekuni Al-Quran Wallahualam okay. Terima kasih Ustaz Okay, untuk itu kita silakan Ustaz untuk mencukupi doa penutup. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ورزقنا, علم ورزقنا فهما اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة ربنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب الله الحمد لله رب العالمين Amin, amin, ya al Alamin. untuk itu terima kasih sekali lagi kita ucapkan kepada Fadil, Ustaz Ahmad Usni Abdul Rahman dan juga para guru dan sahabat-sahabat yang bersama pada pagi ini. Untuk itu kita marilah sama-sama tutup majlis dengan tasbih kafarah dan surah al Subhanakallahumma wabihamdika ashadu an la ilaha ila anta wa Bismillahirrahmanirrahim. Wal'as'inal insana ila allazina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa pada minggu hadapan. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Tok Terima kasih semua. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum.